Selamat petang dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Setio Dawi, dalam perkembangan Semasa 5 edisi 17 Oktober. Stesen projek kereta api berkelajuan tinggi HSR Kuala Lumpur, Singapura dibayangkan bakal menjadi hub dan pintu masuk ke bandar-bandar moden dan paling maju di Malaysia. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak berkata wawasan ini adalah elemen yang sama penting yang akan memacu Malaysia ke arah mencapai aspirasi transformasi 2050. Beliau menjelaskan selain merevolusikan hubungan antara dua kuasa ekonomi utama Asia Tenggara itu, HSR juga mampu pada dasarnya akan menggabungkan bandar-bandar yang berpeluang mendapat manfaat daripada rangkaian meluas permintaan pasaran yang besar, tenaga kerja, prasarana dan kluster peluang perniagaan. Beliau berkata demikian semasa memperkenalkan reka bentuk konsep stesen HSR Kuala Lumpur, Singapura hari ini di Ibu Negara. Proses pengambilalihan tanah bagi pembinaan projek kereta api berkelajuan tinggi Kuala Lumpur Singapura HSR akan bermula pada 1 November. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak berkata pengambilalihan tanah itu bermula pada hari yang sama dengan pemeriksaan awam yang bertujuan mendapatkan maklum balas daripada orang ramai berkaitan projek HSR itu bagi tempoh 3 bulan. Tambah beliau, MyHSR telah dan sedang mengemukakan permohonannya kepada pihak berkuasa kerajaan berkaitan bagi tujuan pembukuan tanah, proses penting untuk mengkaji daya maju kawasan yang telah dipilih. Beliau berkata demikian dalam ucapan beliau semasa memperkenalkan reka bentuk konsep stesen HSR Kuala Lumpur, Singapura hari ini di Ibu Negara. Malaysia akan mempertingkatkan inisiatif pengantarabangsaan halal agar berpotensi menarik minat dunia untuk mendapatkan Malaysia sebagai pusat kecemerlangan halal global. Menurut Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, antara inisiatif tersebut adalah menerusi penganjuran program-program antarabangsa baharu seperti Multaga Lembaga Pihak Berkuasa Halal IHAB dan Pameran Inovasi dan Teknologi Halal. Program-program sebegini akan dapat menzahirkan kepada masyarakat dunia bahawa halal Malaysia adalah istimewa dan tidak hanya terhad kepada produk serta makanan halal sahaja. Beliau berkata demikian dalam satu kenyataan selepas mempenguruskan mesyuarat Majlis Halal Malaysia di Putrajaya. Berita itu terima mengakhiri Semasa 5 kita hari ini. Terima kasih kerana bersama dengan saya, Setio Dawi, dan TV Sarawak untuk mendapatkan berita-berita terkini secara talian, anytime, anywhere.